Alright. Alright, perlawanan ketiga FC Setia Alam bertemu dengan ATP. Let's go guys. Pas. Pas. Control. Bola air. Bola lagi main. Jauh kan? Baik.
Laju hati. Come on, Dion. Come on, Dion. Mana ada? Hujan guys. Hujan guys. Basah dah tu. Hujan lebat guys. Hujan lebat. Baik Dayan, come on Dayan. Baik Dayan. Yes, aduh. Okay guys. Hujan memang lebat. Sangat lebat kat genting pula tu. Come on, Dayan. Sikit lagi, Dayan. Come on, Dayan. Ah.
Come on, Ian. Come on, Ian. Habis lagi teri. Come on lah. Oi, oi. Oh, yes. Yes. Oi. Lagi. Oh. Eh, kita pula. Baik, Laidan. Dia dia dia. Dia dia. Yes, dia. Yes. Yes. Go. Baik Dian, baik Dian. Come on Dian. Mana can do it Dian? Ah, bahaya. Yes! Go. Ah! Satu sama guys. Congrat. Tak apa. Ya. Yeah. Ada yang tadi. Ki. Hak kiri tu nombor 14 tu. Dia go tadi. Ya. Yeah. Okey. Masih coach. Okey. Ya. Alright.